Di dalam Al-Quran, Allah mengajarkan kepada kita, kalau kita nak berdoa, kita sebut nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang baik-baik, mengikut kesesuaian hajat kita. Sebab itu hari ini kalau kita nak berdoa, kalau kita nak murah rezeki, boleh sebut, Ya Allah Ya Razak, Ya Allah Ya Razak, Ya Allah Ya Razak. Ya Razak tu yang maha memberi rezeki. Kita boleh seru, Ya Allah Ya Halim, yang maha lemah lembut. Halim, maha lemah lembut. Supaya Allah Subhanahu Wa Taala lembutkanlah hati kita, hati suami kita, hati pasangan kita. Ya Latif, Ya Latif pun lembut juga. Ya Latif, wahai yang maha lembut. Lembut di situ mana lembutnya hati, bukan tiba-tiba jadi au-au macam tu. Mana lembut hati tu.